kita dah jadi dapur sekarang ni. Yes, kita sekarang ni di MasterChef Malaysia. Bukan. Underage. Sekarang ni kita bersama adik-adik kita. Kita ada Aras. Ada Ara Aziz sebelah awak. Ada Arawan. Arawan, ada Alicia, Dizek, ada... Ha, ni anak siapa ni? Perkenalkan diri. Anak siapa? Anak Nabil. Anak Nabil. Kau jangan buka aib keluarga eh. Kau jaga-jaga sikit. Cakap mami, cakap hai mami. Hi mami. Hi mami. Hi mami. Daddy behave malam ni. Don't want to go home with daddy. Okey, ini dia adik-adik cilik untuk program. Program apa, Ara? Si Manis Bulan Ramadan. Yo, Si Manis Bulan Ramadan. Awak tahu tak ni anak siapa ni? Ha? Tahulah. Anak siapa? Anak siapa? Aziz M. Us. Ya. Betul kan? Nak bagi tahu tapi tak kau Aziz M. Usman. Cakap hai daddy pula. Hi father. Hi father. Hi. Apa nak hai ayah lah. Ayah. You guys pun boleh hi father, your father, your mother. Hi mami and daddy. Hi daddy. Mami and daddy kat sana sebenarnya. Hi mami. Daddy ada sana lah. Okay, hi mami. Alright. Okay, tanya dia pasal Arah. Macam mana program ni, pasal apa Arah? So, dalam program ini, kita nak challenge selebriti dan anak selebriti. Boleh masak ke tak? Jadi sekarang dah nak masuk episod yang ke-4. Jadi so far siapa yang paling pandai masak? Tak apa, no pressure. No pressure. Bagi tahu yang jujur, terus terang, bagi tahu. Yang paling yang paling sedap ialah Kita nak bagi tahu tu. I actually cannot decide sebab semua sedap. Semua sedap. Okey, bagus. Bagus. Dia jaga hati. Okey, sambil tu, sekarang kita dah boleh start challenge kita kot. Boleh. Kai. Okey, so sekarang ni kita ada pertandingan masak-masak. Antara nama tim, nak letak nama tim apa? The Ahmad. The Ahmad. Okey. The Ahmad versus The girls. Okay, the Ahmad versus the girls. Okay. So, dia kena buat apa ni, Ara? Dia kena buat apa? Sekarang, dia kena buat tuna wrap. Alright. Maknanya sambil buat tu, dia orang kena, this is a tuna wrap, Check it out. Okay. Alright, okay. Are you ready? Maybe. Okay. You want to start now? Yes. Jom, are you guys ready? Yeah. Jom. Okay, calm down. Alright. Okay, five. Siapa nak ajar kita orang? Buat sendiri je lah. You try to learn it yourself. Tak sempat dah nak Google kat YouTube ni. Okay, ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Let's go! Okay. Apa tu? Okay. Pakai glove je setengah jam ni. Alright. Dapat ke, merasa ke? Tanya. Nak tanyalah dekat Mika dengan Medina kan? Daddy pandai masak ke? No. Serious? Yes. Langsung? Tak ada. Daddy pandai masak roti telur je. Itu je. Roti telur je Daddy pandai masak. Berapa kerap Daddy masak? You don't know. Berapa kerap? Sekali. Setahun sekali. Macam raya. Daddy tak masak apa-apa. Ya Allah, ya Tuhan ku. Tak tolong Mami dekat kitchen pun. Allahu Akbar. Uncle buat apa kan tolong? Dekat je. Daddy tolong dekat. Bila Ramadan ni memang Allah uji. Oh, ya Allah. Ini peluang. Guys, you guys memang biasa buat tuna wrap kat rumah? Ada menu lain lah. Ada menu lain? Menu lain macam apa? Contoh? Apa menu lain yang biasa wrap kat rumah? Maggi. Instant noodle. Lepas tu apa? Itu memang susah nak buat tu. The hardest menu in the world. Kan? Ara Aziz kat rumah? Selalu tak tolong? Ya, panggil apa mama? Selalu. All the time. Adik, dia... Thankfully, adik suka makan yang simple-simple je. Nasi, telur, kicap. Baguslah adik. Macam Uncle Nabil lah masak telur. Roti telur. Tapi itulah dia orang ni. Kan dia selalu belikan Grab. Apa masalahnya?
Itu masa Wahlu Deka masa ni. Episode you guys. Yes. So mami je lah yang ajar masak. Okay guys, cepat guys. Ada 30 second je lagi. 30 second je lagi. Macam 30 second je lagi. Mami boleh cakap tapi mami boleh cakap tapi tak boleh tolong. Tak boleh. Daddy memang tak tolong. Daddy kena tolong kan. Oh, Daddy kena tolong. Daddy letak so many apa? Santan. Santan. Oh, Daddy letak santan. Nampak tak bang? Okay, boleh tak Ara tanya soalan? Boleh, Ara tanyalah. Okay, Ara nak tanya. Okay. So, apa perasaan uncle bila makan air tangan anak-anak? Uncle menangis tu. First uncle rasa tu uncle menangis. Kenapa uncle menangis? Wow. Okay, kita uncle, countdown. Dah. Kita countdown. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright. Okay. So siapa nak kena judge ni? Jom kita tengok hasil dia. Okay, so sekarang ni kita dah lupa nak letak sos. Dah lupa nak letak sos Kau tahu tak uncle yang kena makan kau punya ni? Tahu. That's why kita tak letak sos. Sebab tu you guys tak letak sos. Special. Uncle memang tak makan sos. So kena rasa lain ni? Kena rasa. Wow. Okay, Hawa rasa anak-anak saya punya eh. Okay. Okay, cuba Hawa rasa. Jess nak bagi tahu lah, dia orang tak basuh tangan tadi. Dia pakai glove. Oh, dia pakai glove. Okay. Rasa makanlah juga sama-sama. Oh, ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasum tu. Allahu akbar. Allahumma lakasumna wa bika amanna. Wala rizki kafna nabi rahmatika ya arhamar rahimin. Macam mana, Wak? Okey, alhamdulillah. Tolong, Wak. Jaga hati anak-anak saya, Wak. Tolong, Wak. Jaga hati. Well done, Wak. Sedap, Wak. Eh, kena rasa dua-dua kan? Betul. Ush. Abang, air. Bismillahirrahmanirrahim. Huish. Sedap ke tak? Sedap kan? Memang rasa tuna. Memang rasa tuna. 100% rasa tuna. Baik. Guys, tepukan itu. Thank you so much. Arisha. Arawan. Nikila. Bebina. Last word. Don't forget to watch Simani Sila Ramadan and bye mami. Bye. Orang. Okay, so jangan lupa saksikan Si Manis Bulan Ramadan setiap Jumaat pukul 6 petang. Lagi siapa lagi yang akan bersama dalam Si Manis Bulan Ramadan? Episod siapa lagi? Ada Dahlia. Dahlia iaitu anak siapa tu? Anak Uncle Aaron. And then ada Aunty Nadia Anissa punya Nadia Anissa punya anak. Siapa? Umar, is it? Yeah. Umar. Lepas tu ada anak Uncle Ali Shukri. Sama Arangi ni, ha? Itu. Right. All the best. Nanti ada Si Manis Syawal juga, kan? Ada Si Manis Syawal. Jangan lupa Si Manis Syawal. Alright. 22 April. Jumaat 6 petang. Semua ada. Si Manis Syawal semua ada, kan? 3 petang. Di Astro Ceria. Siap ada kemunculan istimewa. Siapa? Siapa? Kalau nak tahu, pergi tengok. Dia buat surprise. Video yang korang tengok ni pendek je. Kalau nak tengok panjang, tengok di Astro Go. Bye guys.